sebagai rakyat Malaysia, saudara-saudari sekalian, tuan-tuan sekalian rasa, ada dibandingkan pilihan raya ke-11 dan pilihan raya ke-12, manakah yang tuan-tuan rasa tuan-tuan lebih dihormati oleh kerajaan? 12 ataupun 11? Artinya pilihan raya sebagai orang Melayu, sebagai apabila sebuah kerajaan itu dicabar kuasanya, diberi kuasa dengan kadar yang mana dia tidak boleh ego dan sombong, maka dia akan lebih hormat kepada kehendak rakyat. Saudara jangan fikir saudara boleh dapat dapat brim jika sekiranya sama keputusannya pada PRU 11. Tapi oleh kerana sesebuah kerajaan, sama ada Pakatan Rakyat ataupun BN, kita kena pastikan kuasa rakyat lebih kuat daripada kuasa kerajaan. Sebab itu negara yang baik ialah negara yang dapat membentuk atau menguatkan civil society, masyarakat madani. Masyarakat hendaklah kuat sehingga kerajaan akur kepada masyarakat. Saya bukan orang Cina, tuan-tuan. Mereka jadikan sifat jati, sifat bersendirian mereka, sifat tidak bergantung dengan kerajaan mereka jauh lebih baik, lebih kuat daripada orang Melayu. Sebab itu mereka sentiasa berani. Dan politik Melayu sentiasa cuba jadikan rakyat bergantung dengan kerajaan. Itu menjadikan kita ketakutan. Dan kita kena buang hal ini. Untuk menguatkan apa-apa, kita kena perkukuhkan civil society.